Hai, sekarang kita nak pergi tingkat 32 Platinum Suite. Okey, dah sampai. Still bedroom? I think so. I think so kat sini ada bathtub kot. Ini macam nak honeymoon. Ada bathtub, ya Allah. Bathtub. Kita nak dekor. Nak dekor-dekor untuk malam ni. Diorang punya birthday. So, kita nanti kan. Okay, bye. Bye. Lot of balloon. So, kita nak surprise kawan kita. Ni tinggal nak letak, nyalakan dulu. Important person. Very nice. Hi. Scan dulu. So, tonight we are gonna have your birthday surprise for you two and for Yin. So, rapat-rapat sikit, rapat-rapat. Kami macam orang, tiba-tiba gila. Bila aku suruh undur ke belakang, undur tau. Okay. Belum lagi. Okay, mari masuk. Okay.
Ini hadiah dari kami juga. Sebab ini doh apa? Nak minta kita. Tapi kita tak tahu nak bagi kot extra hadiah apa untuk kembali kita. Baik. Aku mau menukar ni. Okay, hadiah ni disebabkan ada saranan someone. Saranan someone disebabkan you love to travel. So, we bought you something nice to eat for me. Chocolate. Okay. Ada yang terbeli? Pergilah. Ayin! Ayin! Wow! Okay. Gunting tu kena beli yang besar sikit. Kita ada bus stop untuk korang. Oh! Kau rasa ini mana seorang ke dalam ni? Duduk berdua ke dalam. Korang boleh take turn lah. Take turn. Okay, esok. Mana nak cakap ni? Wait, ambil nasi dulu. Mama Lara. Kalian celak lagi. Aku sebab aku tahu jawapan dia. Bungo, bungo. Anjing, anjing. Binatang. Beli, beli barang. Shopping. Apa? Pilot, pilot. Eh, bola. Bulan. Buruk ni. Aku tadi buruk. May Allah bless you always.